Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Saya harap murid terus bersemangat, terus beriltizam, terus mahu untuk terus belajar, memajukan diri murid supaya murid tidak patah semangat, terus tangkitkan, kuatkan semangat untuk terus belajar sampailah ke akhir hayat kita, kerana inilah salah satu jalan menuju syurga. Menuju syurga, salah satu jalan menuju syurga ialah untuk ilmu. Ini penting. Apa-apa ilmu yang bermanfaat kepada kita maupun dunia dan akhirat. Ilmu dunia juga ilmu akhirat. Semua ilmu yang ada ni adalah ilmu Allah Ta'ala juga. Jadi kita hendaklah belajar bersungguh-sungguh dengan putus asa. Kita walaupun kita mengalami kesukaran, kita tahu sendiri pun macam kamu lah juga, masing-masing ada kesukaran, masing-masing ada kesukaran. Kita terus belajar. Kali ini topik kita topik matematik, iaitu topik tukar unit jisim bagi murid tahun 3. Tukar unit jisim melibatkan kilogram dan gram. Murid-murid juga boleh merujuk buku teks muka surat 60 dan 61. Lepas ni lah kami mendengar penerangan dari cikgu. Lepas ni murid buka buku teks halaman 60-61 untuk faham hasil penerangan perbincangan kita hari ini, insyaAllah. Dan seterusnya untuk latihan pada hari ini, murid-murid boleh buka pada halaman 112 buku aktiviti 112. Setelah murid memperolehi tutorial bagaimana untuk mendapatkan jawapan dengan pahaman, bukan dengan meniru, dengan pemahaman bagaimana jawapan itu diperoleh, insyaAllah. Bagi murid-murid tahun 3, murid-murid kena mengetahui 1 kilogram 1 kg atau 1 kilogram sama dengan 1000 gram. 1000 ada berapa sifar, murid? Ya, 3. 3 sifar, bukan 2 sifar. 1000 ada 3 sifar. 1 sifar, sifar, sifar. 1000, itu 1000. 1000 gram. Jadi cikgu ulang balik fakta asas yang perlu murid-murid tahun 3 ketahui ialah 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Bagi untuk pertukaran unit atau menukar unit, maksudnya di sini 1 kilogram kepada gram. Tukar unit kilogram kepada gram. Kilogram kepada gram, contohnya 1 kilogram kepada berapa gram? Murid dah tahu dah kan, 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Jadi kalau nak tukar unit kilogram kepada gram, kita mendarab 1000. Kita darab 1000. Contoh 2 kilogram. Nak tukar daripada 2 kilogram kepada gram macam mana? 2 darab 1000. Begitu juga 3 kilogram. Nak tukar kepada gram, 3 kena darab dengan 1000. Jadi 3 darab 1000, jawapannya dalam gram. Bila 3 kilogram, 3 darab 1000, jadi sudah tukar dalam unit gram. Seterusnya, contohnya, contoh yang diberi 4 kilogram, iaitu bila tukarkan kepada gram, 4 kilogram jadi 4 darab 1000 dalam unit gram, seperti yang murid lihat contoh, sama dengan 4000 gram. Jadi maksudnya 4 kilogram sama dengan 4000 gram, iaitu dalam bahasa lebih mudah, 1 kilogram sama dengan 1000 gram, 2 kilogram sama dengan 2000 gram, 3 kilogram sama dengan 3000 gram, 4 kilogram sama dengan 4000 gram, 5 kilogram sama dengan 5000 gram, dan seterusnya. Senang saja. Nah, jadi 1 jadi 1000, 2 jadi 2000, 3 jadi 3000. Bukan begitulah kan? Maksud dalam unit masing-masing kilogram kepada gram. Murid sudah tahu, iaitu apabila kita nak menukarkan kilogram kepada gram, kita kena darab 1000. 1 kilogram nak tukar kepada gram, 1 darab 1000 jadi 1000 gram. 2 kilogram nak tukar kepada gram, 2 darab 1000 dalam unit gram. Jadi apa-apa nombor dalam kilogram nak tukar kepada gram, kena darab dengan 1000. Kalau 3 kilogram, 3 darab 1000. Kalau 4 kilogram, 4 darab 1000. Kalau 5 kilogram, 5 darab 1000. Tetapi sebaliknya, jika nak gram pula, tadi kilogram, ni gram pula,
tukar kepada kilogram. Ha, sekarang ni kita terbalikkan balik. Gram, unit gram nak tukar pada kilogram. Bila terbalik, tadi darab, sekarang ni jadi bahagi. Kalau contohnya 1000 gram nak tukar kepada kilogram, jadi 1000 kena bahagi dengan 1000. 1000 bahagi dengan 1000 berapa? 1000 bagi 1000. Ya, dapat 1. 1000 bagi 1000 dapat 1. 1 kilogram. 1000 bagi 1000 ni mudah saja. Ada 1000 coklat bahagi kepada murid-murid yang seramai 1000 orang, sama banyak seorang dapat 1 coklat. Macam tu je. Jadi 1000 bagi 1000 sama dengan 1. Jadi 1000 gram nak tukar kepada kilogram, jadi 1000 bagi 1000 sama dengan 1 kilogram. Begitu juga kalau contoh yang beri ni 5 gram, 5000 gram. 5000 gram nak tukar kepada kilogram, 5000 bahagi dengan 1000. Jadi apa-apa nombor nak tukarkan daripada gram nak tukar kepada kilogram kena bahagi dengan 1000. Contoh 6000 gram nak tukar kepada kilogram, 6000 bahagi dengan 1000 juga. Semua bagi 1000. Jika gram kepada kilogram. Kita terus kepada buku teks halaman 60. Tukar unit jisim 1A. Contoh yang diberi. Tukarkan 4 kilogram kepada gram. Tukarkan 4 kilogram kepada gram. Jadi kalau nak tukar tadi, apa berdasarkan apa yang kita belajar tadi, kena tukarkan unit kilogram kepada gram, apa-apa nombor kena darab dengan 1000. Jadi sini 4 darab 1000. Jadi 4 darab 1000, jadi 4000 dalam unit gram. Bila darab dengan 1000, jadi pertukar, otomatik jadi gram. Jadi 4 kilogram, jadi sama dengan 4 darab 1000. Sama dengan 4000 gram. Mudah saja. Satu darab 1000, 1000. 2 darab 1000, 2000. 3 darab 1000, 3000. 4 darab 1000, 4000. Jadi kita kena faham 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Setengah kilogram. Tadi 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Setengah kilogram iaitu separuh kilogram. Sebahagian kilogram, setengah, separuh, 1 per 2 kilogram boleh juga. Dalam bentuk pecahan 1 per 2 kilogram sama dengan berapa? 500 gram. Ini kena ingat. 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Setengah kilogram sama dengan 500 gram. 500. 500 ada dua sifar. 5 sifar-sifar. 500 gram. Seterusnya, B. Nyatakan 2 kilogram, 500 gram dalam gram. Kena tengok betul-betul. Ha? Jawapan dikendaki ialah dalam unit gram. 2 kilogram, 500 gram. 500 gram sudah ada. 500 gram tak payah buat apa-apa. 500 gram tu nanti kena tambah. Kena tambah dengan 2 kilogram yang telah ditukarkan dalam unit gram. Bukan tak payah buat apa-apa langsung. Nanti kemudian nak tambahlah 500 saja. Tambah 500 saja. Jadi di sini masalah dia, bukan masalah besar. Masalah dalam kita kena tukarkan kilogram kepada gram. Iaitu 2 kilogram. 500 gram sudah ada. Tinggal 2 kilogram. 2 kilogram ni kena tukar kepada gram. Ingat, 2 kilogram nak tukar kepada gram. Ingat, unit kilogram kepada gram kena darab dengan 1000. 2 kilogram, 2 darab 1000. 2 darab 1000. Ingat balik, 2 darab 1000 berapa? 2000 gram. Dapat 2000 gram. Bukan jawapan lagi ya. Kena faham. Bukan mesti betul dapat-dapat. Jangan terlampau gopoh, tak hati. Buat satu-satu. Dia diminta 2 kilogram 500 gram ni dalam gram. 500 gram ni kena tambah dengan 2000 gram tadi. 2 kilogram ditukar kepada gram jadi 2000 gram. Bukan jawapan lagi 2000 gram, kena tambah dengan 500 gram yang tadi. Jadi 2000 gram tambah 500 gram ialah 2500 gram. Itu baru jawapan. Jangan cepat-cepat kata dapat dah darab dapat jawapan. Okey, ye, bukan begitu. Kena tengok betul-betul. Sebab kita tengok dulu nombor apa yang perlu ditukar. 2 kilogram, 500 gram tu ada. Jadi 2 kilogram, 500 gram sama dengan 2000 gram tambah 500 gram sama dengan 2. Seterusnya, soalan nombor 2,
Buku teks halaman 61. Ha, sebelah dia. Berapakah jisim bunga refleksia dalam kilogram? Jisim bunga refleksia dalam kilogram. Tengok unit apa yang diminta. Kilogram. Diberi 7,000 gram. Ha, berat. Jisim tu berat lah. Ha, berat bunga refleksia ni lebih tepat jisim. Ha, jisim bunga refleksia ni diberitahu 7,000 gram. Kena tukar kepada kilogram. Ingat, gram kepada kilogram, gram kepada kilogram kena bahagi 1,000. Apa-apa gram, apa-apa nombor yang melibatkan gram, tukarkan kepada kilogram, kena darab. Kena darab. Kena bahagi dengan 1,000. Jadi, cuba sebut darab. Bukan darab, bahagi. Bahagi dengan 1,000. Apa-apa nombor, cuba ulang balik, apa-apa nombor yang daripada gram, nak tukar kepada kilogram, mesti bahagi 1,000. Mesti bahagi 1,000. Contoh, di sini diberi 7,000 gram, tukar kepada kilogram, bahagi dengan 1,000. Jadi, 7,000 bahagi dengan 1,000. 7,000 bahagi dengan 1,000 sama dengan 7. 7 kilogram. Ha, mudah saya. 1,000 bahagi 1,000, 1. 2,000 bahagi 1,000, 2. 3,000 bahagi 1,000, 3. 4,000 bahagi 1,000, 4. 5,000 bahagi 1,000 sama dengan 5. 6,000 bahagi 1,000 sama dengan 6. Dan seterusnya. Begitu. Jadi bahagi 1,000 ni tak ada masalah. Jangan duk pening. Nak kena ada kalkulator ke cikgu? Tak perlu. Contoh, 8,000 bahagi dengan 1,000 dapat 8. Sama dengan 8. Jadi 7,000 gram sama dengan 7 kilogram. Gram kepada kilogram mesti bahagi 1,000. Bukan darab. Ini kena bagi. Gram kepada kilogram kena bagi. Ada yang darab, ada yang darab 1,000. Kes ni. Okey, tanpa membuang masa kita terus kepada latihan pada hari ini. Muka surat buku aktiviti 112. Tukar unit jisim aktiviti 1, padankan. Padankan tu kita gariskan, suaikan jawapan yang sesuai dengan yang dikendaki. 1A, 2 kilogram. 2 kilogram ikan, 2 kilogram sama dengan, ya, 2,000 gram. B, 3 kilogram 10 gram. 3 kilogram kepada gram, 3 kilogram jadi 3,000 gram. 3,000 gram tambah 10 gram. Ada situ 10 gram. Jangan lupa 10 gram tu. 3,000 tambah 10 jadi 3,000 10 gram. Okey, B. Habis B. C, 1 kilogram 300 gram susu. 1 kilogram 300 gram. Kena tukar kilogram saja. 300 gram tak perlu tukar. Memang dalam gram dah. 1 kilogram saja nak tukar. Jadi 1 kilogram sama dengan 1,000 gram. 1,000 gram tambah 300 gram, 1,300 gram. Suaikan. Habis di 5 kilogram paket sabun. Kotak sabun. 5 kilogram. 5 kilogram tukar ke semua. 5 kilogram tukar kepada gram. Jadi 5,000 gram. 5 darab dengan 1,000 lah. 5,000 gram. Kilogram kepada gram kena darab dengan 1,000. Jadi 5 kilogram sama dengan 5,000 gram. Tengok pula soalan nombor 2. Tukarkan jisim objek. A. Tembikai kan. 3 kilogram. 3 kilogram kepada gram. Jawapan dikendaki dalam gram. 3 darab 1,000. Ya, 3,000. Jawapannya 3,000 dalam unit gram. Habis A, B pula. B, tepung gandum. 7,000 gram. Ni tepung gandum besar ni. 7,000 gram. 7,000 gram tukar kepada kilogram. Gram kepada kilogram kita bahagi 1,000. 7,000 bagi 1,000 dapat 7. 7 kilogram. C, 2 kilogram 500 gram. 2 kilogram 500 gram. Cuma tukar 2 kilogram saja kepada gram. Di sini kena kaki gram. Okay, 2 kilogram jadi 2,000 gram. Kita darab 1,000 lah. 2 darab 1,000, 2,000 gram. Tapi bukan jawapan lagi ya. Jangan jawapan lagi. Tak habis lagi. Ada kena tambah pula dengan 500 gram. Ya. Jangan lupa 500 gram tu. Bagi C ya. Soalan C. Jadi 2,000 tambah 500 jadi 2,500 gram.
Habis C, tengok pula jawapan D, 10,000 gram. 10,000 gram, tukar pada kilogram. Ingat, gram pada kilogram bahagi 1,000. Jadi 10,000 gram, jadi 10,000 bahagi dengan 1,000. 10,000 bahagi dengan 1,000. Jadi 10, dapat 10. 10 kilogram. Seterusnya inilah murid kena suaikan lah. Yang warna-warni tu cikgu saja nak bagi jelas, nak tunjuk pada murid tu jawapan yang betul supaya jelas. Murid tak perlulah suaikan, padankan dengan warna-warni pula, tak perlu. Guna semua, guna pensel. Semua guna pensel. Itu latihan menggunakan buku aktiviti murid menggunakan pensel saja. Kecuali mewarna sajalah. Ni bukan mewarna, ni padankan. Padankan dengan pensel 2B saja. Cikgu buat coloring tu, buat merah, biru, tu semua tu nak bagi nampak murid-murid. Begitu juga untuk soalan yang kedua, tukarkan jisim objek. Cikgu tandakan nombor tu warna merah. 3,000 gram, 7 kilogram, 2,500 gram tu warna merah tu nak bagi murid-murid nampak. Janganlah guna warna merah pula, tak perlu. Guna pensel 2B. Itu jawapan hasil bincangan tadi. Cikgu harap murid bukan sekadar meniru, tetapi meniru dalam keadaan murid faham. Ya, kita sudah sampai di penghujung rancangan pengajaran tentang pembelajaran PDPR oleh cikgu. Cikgu harap murid dapat faham bagaimana tukarkan unit jisim dalam gram dan kilogram, sama ada kaedah menggunakan darab 1,000 atau sebaliknya bahagi dengan 1,000. Murid dapat faham dan dapat membuat latihan dalam buku latihan aktiviti pada halaman 112. Selamat belajar. Sekian, terima kasih.